Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minat summa lam yatubu falahum adzabu jahannam walahum adzabun khariq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala ali azhar wa asbil ahyar. Sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, sampailah masanya untuk saya menjawab tuduhan bahawa saya telah pun dipengaruhi oleh pandangan Syiah berkaitan dengan pendirian saya mengenai hadis Nur Muhammad yang diriwayatkan oleh Syekh Abdul Razak. Sebenarnya mungkin tuduhan itu akan terbalik kepada orang yang menuduh. Kerana setakat ini saya tak ada sebuah pun rencana maupun kitab Syiah yang saya baca, yang saya mutlaah. Dan saya dengar orang yang menuduh saya, dia baca kitab Syiah itu. Jadi berarti orang yang menuduh saya itulah yang memang bergelumang dengan kitab Syiah tersebut. Sebenarnya hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali itu bukanlah saya ambil daripada kitab-kitab Syiah atau rencana yang dibuat oleh ulama Syiah. Saya mulakan begini, bahawa hadis mengenai Nur Muhammad ini walaupun asalnya terkenal diriwayatkan oleh seorang perawi iaitu Syekh Abdul Razak dan dikatakan dimuatkan dalam kitab musnadnya. Tapi mengikut penyelidikan setengah ahli hadis, selain daripada Syekh Abdul Razak, ada seorang ahli hadis yang lain yang bernama Abu Abdullah bin Muhammad At-Tamimi Al-Basri yang meninggal dunia sekitar abad ke-5 Hijrah, juga ada meriwayatkan hadis tentang Nur Muhammad dengan lafaz yang lain yang hampir serupa. Jadi kerana itu maka setengah ahli hadis menyimpulkan bahawa hadis Nur Muhammad bukan hanya diriwayatkan oleh seorang iaitu Syekh Abdul Razak, tetapi ada tokoh hadis lain yang meriwayatkannya iaitu Syekh Abu Abdullah bin Muhammad At-Tamimi Al-Basri yang meninggal dunia sekitar abad 5 Hijrah. Jadi Syekh Abdul Razak tidaklah keseorangan. Ini hasil kajian setengah ahli hadis. Untuk mengukuhkan kedua-dua riwayat tersebut, maka Ibnu Ajibah Al-Hasani dalam kitabnya Futuhat Ilahiyah, beliau ada menyebutkan 6 lagi riwayat yang juga menyentuh tentang awal kejadian dan juga Nur Muhammad. 6 riwayat ini, yang pertama yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, yang kedua diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas, yang ketiga yang diriwayatkan oleh Ali bin Abi Thalib,
Yang keempat diriwayatkan oleh Irbad bin Sariyah. Yang kelima diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Yang keenam diriwayatkan oleh Abdullah bin Amr. Jadi menurut Ibnu Ajibah, keenam riwayat ini dapatlah dijadikan sokongan. Ya, dapatlah dijadikan sokongan untuk hadis yang diriwayatkan oleh Syekh Abdul Razak dan Abu Abdullah bin Muhammad At-Tamimi Al-Basri. Jadi saya dapati riwayat daripada Sayyidina Ali itu bukanlah daripada buku Syiah. Begitu juga riwayat daripada Abdullah bin Abbas bukanlah daripada buku Syiah, tetapi daripada buku yang dikarang oleh Ibnu Ajibah Al-Khasani yang bertajuk Al-Futuhat Ilahiyah fi Syarhi Mabakhisil Al-Awaliyah. Jadi tidak benar sama sekali tuduhan bahawa saya bila menyebut riwayat Sayyidina Ali, saya telah dipengaruhi oleh pandangan Syiah. Memanglah puak-puak seperti yang menuduh saya suka menggunakan tuduhan awak ini sudah dipengaruhi oleh Syiah, awak ini sudah termasuk dalam kantong Syiah dan sebagainya. Ini kali kedua saya dituduh sebagai orang yang dipengaruhi oleh pandangan Syiah. Kali pertama beberapa belas tahun yang lepas, apabila tarekat Naqsabandiyah yang saya amalkan, di dalamnya ada silsilah yang menyebutkan Syekh Ja'far As-Sadiq yang meninggal dunia tahun 148 Hijrah. Daripada Ja'far As-Sadiq ini, maka zikir itu sampailah kepada Abu Yazid Bustami. Jadi Abu Yazid Bustami juga dituduh berpaham Syiah, belajar dengan Ja'far As-Sadiq. Kalaulah siapa yang belajar dengan Ja'far As-Sadiq dianggap Syiah, maka macam mana Imam Abu Hanifah yang meninggal dunia tahun 150, beliau belajar ilmu tasawuf daripada Syekh Ja'far As-Sadiq yang meninggal dunia 148 Hijrah. Kalau gitu, Imam Abu Hanifah Syiah juga ke? Tidak munasabah. Berkaitan dengan tuduhan bahawa Abu Yazid Bustami tarikatnya, amalannya dipengaruhi oleh Syiah, ini adalah tidak benar. Kerana pada tahun 2014 saya melawat ke Iran dan saya melawat masjid Syekh Abu Yazid Bustami. Masjid tersebut masih ditadbir oleh anak cucu Abu Yazid Bustami. Amalannya pun masih mengamalkan, mereka masih terus beramal dengan tarekat yang diajarkan oleh Abu Yazid Bustami. Masjid Abu Yazid Bustami dikunjungi bukan saja ahli sunnah, tapi orang-orang Syiah juga mengunjungi. Dan tidak ada pengaruh Syiah pun terhadap anak cucu dan pengamal dan para pengamal atau para jemaah yang mengamalkan tarekat Syekh Abu Yazid Bustami. Mereka tetap bermazhab sunnah. Cuba bayangkan, sudah 1000 tahun mereka hidup di kalangan orang-orang Syiah. Sikit pun tidak memberi kesan pengaruh Syiah terhadap anak cucu Abu Yazid Bustami. Ini saya saksikan sendiri. Dan ketika saya melawat masjid Abu Yazid Bustami, secara kebetulan datang satu rombongan hampir 20 orang ahli tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah yang bermazhab sunnah. Dan saya sempat berbual-bual mengenai beberapa masalah, termasuklah pengaruh Syiah. Mereka mengatakan orang Syiah tetap dengan Syiahnya, ahli sunnah tetap dengan kaedah pegangan sunnahnya, ahli sunnah. Tidak ada apa-apa masalah. Dan mereka boleh solat
sama-sama satu masjid. Kadang-kadang orang Syiah jadi imam dan orang Sunni menjadi makmum. Begitulah sebaliknya. Ini bercampur gaul beribu tahun, beratus tahun. Tak ada pun pengaruh Syiah terhadap orang-orang Sunni. Orang-orang Naqsabandi tetap dengan Naqsabandi dan dengan mazhab Sunninya. Ini pula bila baca sebuah buku, petik satu idea Syiah, sudah dianggap menjadi Syiah. Cukup menghairankan. Apa jenis orang seperti ini? Jawablah masing-masing. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam alaik ya Rasul, salam alaik ya Habib, salam alaik, salawatullah ya Nabi, salam alaik ya Rasul, salam